Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Pada tengah hari tadi, telah berlangsung satu sinar media membabitkan beberapa orang ahli Parlimen Perikatan Nasional yang telah diketuai oleh Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Datuk Rasul Wahid, memaklumkan bahawa mereka telah memfalkan satu saman pemula di Mahkamah Tinggi kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim dan juga dua pihak lain iaitu Jabatan Pekan Negara selaku Defendant kedua dan juga Kerajaan Malaysia selaku Defendant tiga di mana samat itu telah difailkan oleh Datuk Rasul Wahid, Fatul Huzi bin Ayub Ahli Parlimen Negeri Datuk Mas Emiyati Syamsuzin Ahli Parlimen Masih Tanah Dato' Awang bin Hashim ahli Parlimen Pendang dan juga Dato' Abdul Khalid bin Abdullah ahli Parlimen Rompin. Di mana saman pemula ini adalah merupakan susulan kepada notis yang telah dihantarkan oleh Rasul kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim dan juga dua defendant yang lain itu untuk mendapatkan penjelasan berkenaan dengan beberapa persoalan berhubung perjanjian Anwar Trump yang telah ditandatangani pada bulan 10 yang lepas. Dan selepas tidak mendapat apa-apa pemakluman dan jawapan dari pihak Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga daripada dua defendant lain pada tarikh tutup yang telah ditetapkan, maka pada pagi tadi mereka telah memfailkan saman pemula di Mahkamah Tinggi Persekutuan untuk membawa kes ini ke mahkamah bagi mempertikai dan mempersoalkan keabsahan perjanjian Anwar Trump ini. Dan di sini saya bawakan kepada anda rakaman sidang media tersebut di perkarangan barangan parlimen pada tengah hari tadi. Jom tonton Dan untuk makluman semua bahawa pagi ini pagi ni 19 Januari 2026 kita faikan satu saman saman eh, di Mahkamah Tinggi Mahkamah Mahkamah, Mahkamah, Tinggi. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur berkaitan dengan isu perjanjian timbal balas antara Anwar Ibrahim dengan Trump yang mana sebelum pergi kepada tahap tersebut untuk makluman kita dah menghantar surat kepada Tuan Anwar Ibrahim Perdana Menteri bertanyakan bahawa adakah beliau ni sah sebagai pendanda tangan perjanjian tersebut? Adakah perjanjian tersebut ditandatangani atas kapasiti beliau sebagai Perdana Menteri dan Kerajaan Malaysia? Adakah beliau telah bawa perkara tersebut kepada majlis raja? Adakah perkara tersebut telah dimaklum kepada agung apakah perkara tersebut telah dibawa ke mahkamah eh, ke apa ke, ke ke parlimen dan yang keempat adakah dibawa ke parlimen ke kabinet empat dan deadline dia kita beri sehingga 26 bulan tak dijawab jadi apa yang kami buat eh, lima orang nazar kami ahli parlimen wakil dari parlimen ialah bawa perkara ini ke mahkamah untuk tentukan sama ada apa yang dibuat oleh Perdana Menteri sebut Sah atau tidak Nah itu persoalan Dan bersama saya Saudara Wah Macang Dan juga Tangga Batu Ahli Jatuh Kuasa Pilihan khas Berkaitan dengan uh, Hubungan antara, hubungan antara Dan Minit tak keluar lagi Saya difahamkan bahawa Mesyuarat tersebut Agak panas Nah, uh, Dan sepatutnya Mesyuarat tersebut Diadakan sebelum Penjanjian tersebut Ditantangan ni Tapi penjanjian tersebut dia tanda tangi dulu Kemudian baru dia adakan musyarak Jadi ini terbalik Teruskan ha, Terbalik kok Hujan naik ke langit hmm, Ini yang berlaku Jadi Itu untuk maklum Maklumat ini PCI ini Itu nak maklum bahawa pada menteri kita dah saman ke mahkamah persekutuan mahkamah persekutuan, okay. mahkamah tinggi untuk nak mengetahui pengesahannya biar mahkamah tentukan dan sebut sah tak sah mana kalau tak sah ertinya peruntukan untuk melanggar perlembagaan. Uh, saya mewakili kerakan daripada perikatan nasional telah dihantar oleh uh, pembangkang untuk mewakili ka kami semua ke dalam mesyuarat caucus melibatkan kerajaan dan pembangkang berhubung dengan perjanjian timbal balas Amerika Malaysia ini. Dan uh, dalam mesyuarat tersebut seperti mana yang kami maklumkan tadi belum laporan penuh belum dikeluarkan tapi mesyuarat tersebut agak tegang melibatkan kedua-dua pihak. Uh, daripada kerajaan backbenchers, backbenchers kerajaan dan juga daripada pembangkang yang mempersoalkan uh, apa yang telah berlaku yang dibuat oleh uh, yang mantan menteri MITI yang berhormat uh, senator Tengku Zafrul dahulu <coughs> ya, dan juga uh, apa yang telah uh, MITI putuskan bagi pihak kerajaan Malaysia dan dalam mesyuarat tersebut sebenarnya kalau dilihat dalam perbincangan tersebut Uh, yang, yang banyak bercakap adalah uh, pengurusi uh, jawatankuasa pilihan khas hubungan antarabangsa dan perdagangan antarabangsa iaitu Yang Mohd Subang Jaya Yang Mohd Wong Chen merupakan pengurusi uh, jawatankuasa pilihan khas yang beberapa kali membangkitkan ketidakpersetujuan beliau ke atas apa yang telah berlaku dalam rundingan tersebut dan beliau sendiri bersama dengan rakan-rakan ahli parlimen backbenchers PKR telah pun membuat sidang media yang sama tahun lalu berhubung hal ini dan seperti yang saya bangkitkan dalam ruang masyarakat tersebut saya katakan di sini sebenarnya uh, tu, perjanjian ini dibuat siapa yang sebenarnya mahukan saya fikir yang mahukan sebenar-benarnya ini adalah Yang Amat Mohd Perdana Menteri Datuk Anwar Ibrahim sendiri jadi banyak perkara yang kalau kita teliti uh, dan kita cuba tanya dalam parlimen tidak dijawab dengan baik oleh MITI ya mereka tiba, amat amat defensif dan tidak mampu menjelaskan dengan tuntas kenapa butiran-butiran yang merugikan negara dibenar masukkan dalam uh, perjanjian tersebut ya, ini perkara yang kami masih lagi menunggu jawapan dan kami bersedia uh, berjuang dalam dewan rakyat dalam sidang kali ini penggal kali ini untuk kita bertanya kepada perdana menteri sendiri dan juga kepada menteri MITI yang baru Datuk Seri Johari Kani Yang saya fikir dia pun pening kepala Nak menyuci balik apa yang dibuat oleh Yang Muhammad Tengku Zafrul ya? Jadi jangan ingat apa yang dah berlaku tahun lepas Kita buka buku baru tahun ni ya, Jangan Ini tahun baru lagi kami gasak Habis-habisan kerajaan Madani ini Untuk perjanjian ini Jadi Now, Secara latar belakang Secara rumusan saya berikan Tindakan ini dibawa oleh empat orang plaintif, lima orang plaintif iaitu Datuk Rasul bin Wahid, ahli parlimen bagi Hulu Tengganu, Cik Fatul, YB Fatul Huzay bin Ayub, ahli parlimen bagi Greek. Datuk Awang bin Hashim, ahli parlimen bagi Pendang. Datuk Wira Mas Ermiati binti Samsudin, ahli parlimen bagi Masjid Tanah. Dan Datuk Abdul Khalib bin Abdullah, ahli parlimen bagi Wompin. Dan defendant-defendant di sini adalah yang pertamanya Datuk Sri Anwar bin Ibrahim dalam kapasiti rasminya sebagai Perdana Menteri Malaysia. Peguam Negara dan juga Kerajaan Malaysia. Saman formula yang telah difailkan ini adalah berdasar, berlatar belakangkan kepada perjanjian perdagangan timbal balik yang telah pun ditandatangani. Jadi antara perintah-perintah yang telah pun difailkan uh, yang dimohon oleh pelinti-pelinti di sini adalah satu deklarasi bahawa defendant pertama iaitu Perdana Menteri kita tidak mempunyai kuasa perlembagaan untuk mengikat persekutuan kepada perjanjian perdagangan timbal balik melalui tanda tangan atau dengan apa-apa cara sekalipun tanpa pematuhan terhadap penyertaan rundingan kebenaran dan atau perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja Melayu atau Majlis Raja-Raja dan Parlimen satu deklarasi bahawa Defendant pertama dan defendant ketiga Telah gagal untuk menenggakkan Serta melaksanakan kewajipan berperlembagaan Tanggungjawab kolektif Mereka kepada parlimen Kolektif ya? ministerial responsibility Dalam bahasa Inggeris Yang ketiganya suatu deklarasi bahawa Defendant kedua telah gagal melaksanakan kewajipan perlembagaannya untuk menasihati defendant pertama dan defendant ketiga berhubung prasyarat perlembagaan yang perlu dipenuhi sebelum persekutuan boleh terikat secara sah oleh perjanjian perdagangan timbal balik Agreement on Reciprocal Trade, eh, ART Yang keempat, satu deklarasi bahawa selaras dengan itu Perjanjian perdagangan timbal balik ART antara Amerika Syarikat dan Malaysia bertarikh 20 Oktober 26 Oktober 2025 adalah tidak berperlembagaan, batal dan tidak sah. Yang kelima, satu deklarasi bahawa selaras dengan itu apa-apa pemberitahuan bertulis atau pensijilan yang dikatakan telah dikeluarkan atau akan dikeluarkan oleh atau bagi pihak persekutuan menurut perkara 7.2 Perjanjian Perdagangan Timbal Balik ART atau mana-mana peruntukan seumpamanya yang menyatakan bahawa persekutuan telah melengkapkan prosedur perundangan yang terpakai oleh defendant-defendant defendant adalah tidak berperlembagaan dan tidak mempunyai apa-apa kesan undang-undang dan yang keenam sebagai alternatif sekiranya apa-apa pemberitahuan bertulis atau pensijilan di bawah perkara 7.2 telah pun dikeluarkan atau dipertukarkan suatu perintah supaya defendant defendant hendaklah mengambil segala langkah yang perlu untuk membatalkan dan menarik balik pemberitahuan bertulis atau pensijilan tersebut termasuk dengan memaklumkan kepada kerajaan Amerika Syarikat bahawa prosedur perundangan yang terpakai bagi persekutuan belum dilengkapkan dan bahawa perjanjian perdagangan timbal balik dipertikaikan sebagai tidak berperlembagaan dan tidak mempunyai kesan undang-undang domestik. Itu adalah perintah-perintah yang dipohon Uh, selanjutnya adalah perintah terhadap kos dan relief-relief yang boleh dikeluarkan oleh yang di, boleh diberikan oleh Mahkamah Tinggi Yang Mulia. Dan uh, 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 permohonan ataupun saman pemula ini disokong oleh affidavit bagi semua plaintif-plaintif yang dibuat oleh uh, YB Datuk Rasul sebagai pelitif pertama uh, dalam kes ni ya, itu saja secara ringkasnya permohonan yang telah pun dipuat berdasarkan kepada ERT ya, pertama sekali uh, saya yang uh, yang juga adalah merupakan peguam bersama Kartik telah uh, memfailkan uh, tindakan ini di mahkamah pertama sekali saya ingin mengucapkan tahniahlah kepada uh, kesemua lima YB dan juga YB-YB lain yang menyokong tindakan ini kerana dalam sejarah aa, demokrasi berparlimen di negara kita ti belum sebelum ini belum pernah lagi suatu tindakan dibawa ke mahkamah untuk mempersoalkan kuasa perdana menteri untuk mengikat persekutuan dalam sebarang kontrak antarabangsa. Menurut perkara 43-3 perlembagaan persekutuan. Perdana Menteri hendaklah bertanggungan secara bersama dengan Parlimen. Bererti sekiranya terdapat sebarang kontrak yang melibatkan kepentingan nasional, kepentingan negara, maka Perdana Menteri harus mendapatkan persetujuan daripada Parlimen melalui satu rang undang-undang ad ini adalah melibatkan satu uh, perjanjian yang amat penting di mana ianya memerlukan satu rang undang-undang yang diluluskan yang dibahaskan dan sekiranya diluluskan barulah boleh Perdana Menteri mengikat Malaysia dalam sebarang perjanjian. Tapi apa yang beliau lakukan ialah beliau telah menandatangani perjanjian tersebut tanpa mendapatkan sebarang kelulusan daripada parlimen. Secara umumnya bagi uh, pengetahuan umum memang perdana menteri mempunyai kuasa untuk membuat uh, untuk uh, menandatangani perjanjian tapi sekiranya perjanjian tersebut menyatakan bahawa perjanjian ini ditandatangani ditandatangani oleh kerajaan Malaysia okey kerajaan Malaysia bukan Malaysia kerajaan Malaysia bukan persekutuan kalau dia membuat satu tanda tangan yang mengikat persekutuan, mengikat negara kita Malaysia, maka ianya melibatkan empat entiti iaitu yang di-Pertuan Agong, Majlis Raja-Raja, Kabinet sendiri dan juga Parlimen. Dan mesti ada suatu rang undang-undang yang meluluskan perjanjian tersebut. Ya itulah yang yang kita cuba nyatakan dalam uh, kes ini dan kita harap mahkamah akan memberikan satu keputusan yang bagus dan juga kita juga mintalah supaya perdana menteri hormatlah sikit um, sistem uh, apa uh, parlimen negara kita supaya tidaklah masukkan apa-apa um, permohonan untuk membatalkan biar mahkamah mendengar apa hujahan di sebelah kerajaan apa hujahan di sebelah ahli-ahli parlimen naga pun kita lawan kan pula tiada menggaru di Malaysia, Nas. Perdana Menteri pun boleh masuk penjara.